Baru-baru ini, Perkongsian Senator Datuk Dr. Haji Zulkifli Mohd Al-Bakri di laman media sosial miliknya menarik perhatian ramai apabila beliau menyampaikan khutbah nikah buat majlis anaknya sendiri. Menerusi video yang dimuat naik di laman Facebooknya, beliau menyampaikan khutbah nikah yang tulus ikhlas daripada hatinya buat anak dia sulung tercinta Mohd Hasanain bin Zulkifli serta pilihan hatinya Nurul Azlina Nabilah binti Abdul Aziz. Namun apa yang menyentuh perasaan, beliau kelihatan menahan sebab dan mengakui sukar membesarkan dirinya di majlis perkahwinan anak sendiri. Anakku, setiap pasangan yang berkahwin bertekad untuk mendapat kebahagiaan. Tetapi hakikat tidak ramai yang dapat mengecapinya. Ramai yang ingin menawan hati pasangan tetapi lupa yang hati itu hakikatnya milik pemilik segala hati dan cinta iaitu Allah SWT. Malah, beliau turut mengingatkan anak dannya bahawa dalam kebahagiaan rumah tangga sebenarnya mempunyai ujian dan ia adalah sunatullah yang mematangkan serta menguatkan ikatan kasih buat pasangan suami isteri.